Jangan risau. Tu tak ada apa-apa. Korang buat apa kat sini? Saja datang tengok Atuk. Atuk, nanti ajak kita orang buat basikal macam tu, ya? Jangan. Bahaya. Bawa basikal biar elok-elok. Begitu juga bila bawa motor. Bawa dengan sopan bila di jalan raya. Tapi tadi Atuk... Atuk kat rumah je. Atuk periksa motor boleh jalan lagi ke tak? Maklumlah. Motor Atuk kan motor. Kacang. Jom. Atuk belanja korang naik motor. Ish, buat perangai pula motor ni. Dah rosak tu. Entah. Dah, semua turun. Belum. Atuk, belilah motor baru. Tak mampu. Kau ni, Roy. Motor rosak. Tukar je lah motor kapcai ni. Dah buruk. Buruk-buruk pun. Dia tak mencemar kat udara macam motor kau, Roy. Apalah abang ni? Asap sikit je. Bukan nak bising. Yang penting motor abang baru. Laju. Shoo. Dan tak rosak. Motor kapcai ni tak layak berada atas jalan dah. Menyusahkan pengguna jalan raya je. Apa? Dah okey dah. Terima kasih, abang. Lama-lama. Jom, Atuk. Bawa buat lagi laju. Kita potong apa, Roy. Biarlah dia. Nak laju-laju buat apa? Biar lambat. Asalkan selamat. Betul-betul-betul. Lagipun motor kapcai Atuk ni kan dah tua. Mana boleh lagi laju? Siapa cakap tak boleh laju? Ini motor kapcai Tok Dalang. Naik cepat. Kenalah tolak. Apa boleh buat? Motor kapcai. Jauh lagi ke tu? Penatlah. Dah nak sampai. Dari tadi Atuk kata dah nak sampai. Tapi tak sampai-sampai pun. Ya! Apa ni? Nyamuk. Sebab Atuk jalan laju. Nyamuk pun tak sempat nak gigit. Dah sampai.
Nasib baik kau tak tutup kedai lagi. Kenapa, Motor? Macam biasalah. Elok-elok jalan, tiba-tiba enjin mati. Saya tengok dulu. Tengok orang perempuan baiki motor. Pandai ke dia? Eh, mestilah pandai. Kenapa? Tak percaya kah? Percaya, percaya, percaya. Hayo budak ni. Atuk-atuk, tengok motor ni. Cantik. Kalau atuk naik motor ni, baru bergaya. Iya. Belilah. Kasih tukar ni motor kacai. Ish, on kacau lah. Baiki je motor aku tu. Cepat. Cakap saja, Ma. Beli barulah tu. Nanti boleh bawa laju. Cuba tengok arah dia. Banyak ni kosong dia. Mesti mahal kan? Ya. Atuk tak ada duit. Jadi tak payahlah nak bergaya. Motor kapcai tu pun dah cukup. Dah banyak berjasa. Semua detik penting atuk mesti ada dia. Masa atuk di universiti, naik motor kapcai ni. Dah kahwin, tetap setia naik motor kapcai ni. Dah ada anak, bawa ronda-ronda naik motor kapcai ni. Dah ada cucu pun, motor kapcai ni masih berbakti. Ha, sebab tu atuk sayang motor kapcai ni. Fuh, lama betul atuk pakai motor ni ya. Betul dan masih boleh guna lagi. Harta benda yang dijaga dengan elok memang boleh tahan lama. Wah, ini motor bayar bagus ah. Sudah mati, boleh hidup balik oh. Tengoklah siapa baiki. Nyonya Awi. Mana motor aku nak beli tu? Saya simpan dalam. Abang Salih nak beli motor? Sibuk je. Kenapa? Tak boleh ke? Kan abang kata, orang muda macam abang nak hidup berkaya. Tak mainlah motor kapcai. Betul lah tu. Abang beli motor besarlah. Dia mana pandai bawa motor? Ambil ujian lesen motor pun tak lulus. 10 kali gagal. Apalah pasal ini? Meh, duduk sini. Mau makan apa? Minum? Satu orang, satu pesanan saja. Ada faham? Bagi je 3 air kosong, 3 nasi goreng. Dah, pergi. Okey. Ada anak ayam di situ. Ada. 10. Wah, cikgu dan Abang Is naik motor kapcai? Haa,
Motor Kapcai tu dah buruk. Abang guna jalan-jalan dalam kampung je. Apa cakap Kapcai-Kapcai? Alah, motor Kapcai tu apa? Motor Kapcai adalah motosikal kecil. Tapi, rangkanya sebahagian besar dibina dari satu komponen tube berdiameter besar. Saiz enjinnya antara 50cc hingga 125cc. Dan kelajuannya di antara 110 hingga 120 km per jam. Tak faham. Senang cakap, motor Kapcai itu motor kos rendah. Lelaki dan perempuan boleh guna sebab senang dibawa. Yang paling penting, ia jimat minyak dan tahan lasak. Alah membeli, menang memakai. Ha, baru ada faham. Tapi yang lagi penting, semua mesti ada lesen motor. Ha. Betul. Tolong! Motor aku! Motor kaki aku dah hilang! Tok, ada tak apa-apa? Atok! Itu kan motor Atok! Cuba Atok tengok! Bila kau datang? Wah, punya cucu. Kau yang ambil motor ni. Satu kampung Atok cari. Kenapa datang tak tahu? Buat pisau. Kesian. Kena dari kelinga. Rembo. Apa dah jadi? Tadi Badul baru sampai rumah Atok. Ish. Kunci motor tinggal macam ni je. Trembo! Nasib baik, Rainbow selamat. Iya, motor Kapcai ni penyelamat. Jasanya tak terbalas. Betul. Siapa cakap tak boleh balas? Ada caranya. Cuci motor Kapcai tu sampai bersih, berkilat. Makan. Buat perangai pula motor ni. Dah rosak ke tu? Entah. Dah semua turun. Atok, belilah motor baru. Tak mampu. Macam mana tu? Kenalah tolak. Dah sampai. Kalau Atok naik motor ni, baru bergaya. Iya. Kasih tukar ni motor Kapcai. Kau ni kacau lah. Cakap saja, Ma. Beli barulah tu. Nanti boleh bawa laju. Motor Kapcai tu pun dah cukup.
dah banyak berjasa. Semua detik penting Atok mesti ada dia. Masa Atok di universiti, naik motor kapten ini. Dah kahwin, tetap setia naik motor kapten ini. Dah ada anak, bawa ronda-ronda naik motor kapten ini. Dah ada cucu pun, motor kapten ini masih berbakti. Ha, sebab tu Atok sayang motor kapten ini. Huh? Wah, ini motor banyak bagus ha. Sudah mati, boleh hidup balik oh. Motor aku, motor kapten aku dah hilang. Hilang. Atok, Atok tak apa-apa. Atok, itu kan motor Atok. Cuba Atok tengok. Macam Abang Badrul. Apa? Badrul! Ish, buat perangai pula motor ni. Dah rosak tu. Entah. Hari di MNC TV.